nak melekatkan syarat. Jepuk lagi Joe. Eh, mana Eddie? Eddie pring-pring lagi. Oh, Eddie. Eddie mana Eddie? Otai, orang lama juga Eddie ni. Eddie pring-pring kan Eddie? Kakak tu hilang mana lah. Kau tak jumpa jalan masuk. Kau duduk joget mana? Day. Lagi Day. Mari Day. Mari. Alah. Bukan nak ajak makan nasi, ajak ngaruk lah. Bukan nak ajak makan nasi, ajak ngaruk. Ngaruk lah you ni. Ha, ngaruk dah ni. Boleh. Hai seli-seli tukar gati lepas jorong ngaruk pula. Hai nak bui buah hati ni adik kakak. Hai jauh dekat mana mari malam ni gamat laco. Hai lepas jorong ngaruk pula kita ikut ketah reja. Hai buah hati adik kakak lepas so timbul so. Kau ni. Hai mano mari adik kakak kecil besar tua muda. Hai kita ikut ketah reja atau cara dikir barak. Ini lagu mano caro-caro nak suruh jadi sedap. Hai orang bujang orang dara mari jauh masuk rapak. Hai atuh cara dikir barak bersempena dengan majlis. Ramah-ramah boleh lehak, ramah-ramah tu boleh gelik. Hei, orang dikir sedak-sedak pendek kata-kata leh tak boleh. Hai bersempena dengan majlis nak sambut hari raya. Nak tahu tak leh muka sepuluh dah poso. Kita rai ke majlis hari ni hari raya. Ayo ucap selamat hari raya maaf zahir maaf batin. Eh mana-mana ni hari raya baju Melayu ni kain sape. Salah silap tutur kata takut ada hok pelik. Hai hari raya tahun ni tak jumpa dengan skala. Hai dulu apa ada bini Loni sudah duka. Hai muka raya tahun ni orang kata tiba-tiba. Hai maka jatuh tahun ni hari raya logak gaduh. Hai ramah-ramah tak ada musim pun kau tahu. Hai pendek kata pening pakak pening logak gaduh. Hai tiba-tiba hari raya ramah pakak keju. Itali bingga tak ada beli tali rupiah di ojiu. Hai tak ada nak musing nak beli serabu. Hai mula-mula nak raya nak gipeng tak ada peti. Hai kece toto kece toto pakuti pakuti. Hai boleh nak tukar 2 juta peng kata peti happy. Hai dekat-dekat nak raya sesi minyak kering taki. Inilah tepat nyayu lah kadi Eddie. Yo. Ambo tak leh bawa kereta pas mari jalan kaki. Hai penengnya hari raya logak gaduh. Yo. Tonton buat kuih raya pakai koyok buah pau. Hei nyanyo buat kita ni nyanyo sungguh-sungguh.
hai buat tape tok masuk buat topak tok debuku. Hei baso mari tekok makan nasi mentohku. Hei mujo ado aku bule boso aku taruh. Hei nak awak leme potok de tok ade cari bulu. Ado gewe posoge posoge sama pelu. Hei nyanyo kok ge cukelik jauh jauh. Hai gak ahok tak payah zakat lo gak gaduh tengah malam. Ha. Emu go wodi buke sunat no oyak no Islam. Yo. Hai no arbe berkat tahun ni tok de. Hai lo gak gaduh tengah malam tupik cari anak ayah. Tengok cari anak ayah, tengok janji dengan gewe. Eh, pakak balik nak nak orang, pakak bayar kosi kote. Ayah ado ayah semelih, ayah ado itik semelih itik. Eh, itu pakai orang isleh, hawa ngatik, kenung ngatik. Eh, nak buat rendah, pun rendah tidak baik. Jadi tak boleh. Ada hati superayo, superayo ability. Yo. Hari lah hari raya pimpin. Hei, tak boleh beli kapas karo tu bagai ability. Hei, makan sambut hari raya pakai makan sekuk kering. Muka sepuluh dah poso seluk perut tak boleh main. Yo. Hei, benda ni, benda nyata. Apa kedegak umur pering-pering ni? Hei, lagu tu lah adik kakuk buat kerja last minute. Ya Allah. Orang panggil sekok-sebok, penek kata kat kacik. Hei, tahun ni berasa sesok, bakti raya habis licik ni. Hei, buat kerja last minute, larak gaduh last minute. Hei, hama nak kecek, dia kecek. Hama nak ngepek, dia ngepek. Hei, tak cakap becek, kena becek. Pecek kayo, tak cakap kuih. Hei, patut kita nak buat kerja, kena ada strategi. Yo. Hei, kena buat kita kerja, lagu tu baru steady. Yo. Hei, nak sambut hari raya, hari raya. ID Fitri, itu dia. Kena ada strategi bersiap pewawa. Yolah. Hei baju raya anak bini pendek kata jangan lala. Yo. Hei kalau kena tahun ni tak tahun ku cabara. Apa masuk boleh poso taruh selalu lah piti. Yo. Baru orang panggil raya. Ha ha piti. Hei tengok hari makan lakso pas raya piti happy. Hei lagu tu cerita raya tiba-tiba. Ya Allah. Ha tu buat kita buat dia lagu mana. Ya. Hei sampai itu kena reto kuasa dari dia. Hei pada berit sini dulu buat kita tukang karuk. Ya. Hei kalau ikut aku banyak lagi aku nak sebut. Hei ayi loga anak beradu berkali sakit perut. Hei berik dulu tukai karuk anak panggil tukai nyanyi. Ya Allah. Semoga kita seluk perut nak hidup kalau sembunyi. Hei berkali sakit perut lepas ni pakai bunyi. Hai makos kielah dulu assalamualaikum. Yo. Demi tok maaf lah kutuk mulu. Apa khabar orang kampung? Hai mitok maaf lah kakku hari raya kosong-kosong.
Habis. Oh, Eddie. Oh, lagu ini ngaguk ngati nih hari ini. Ini mau ngaguk sungguh. Ini bukan ngaguk saja, ini ngaguk ngabe. Ngaguk ngabe. Tapi tak apa, ini gayo. Maksud dia, doh.